Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, selamat menonton Wako Channel. Ada berita gempar tentang Dato' Sri Najib. Ya, sebelum saya teruskan berita gempar ni, sila subscribe ke Wako Channel untuk dapatkan notis pada video akan datang. Untuk ini, jom tuan-tuan dan puan-puan, kita tengok berita gempar ni dari Malaysia kini. Jolo beritahu Najib, jangan cakap banyak pada juru audit, kata saksi. Wow, jom kita tengok. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur diberitahu bahawa Jolo memberitahu Perdana Menteri sebelum ini Najib Razak untuk tidak bercakap banyak dalam pertemuan dengan juru audit KPMG berkaitan pelaburan luar negara 1MDB. Bekas Ketua Pegawai Kewangan 1MDB, Azmi Tahir berkata, Jolo memberitahu perkara itu kepada Najib melalui email yang bertarikh 15 Disember tahun 2013. Saksi yang ke-12 pendakwaan itu berkata, email bertajuk Urgent Briefing Package for YABPM itu turut dihantar kepadanya sebelum mesyuarat dengan KPMG, anggota lembaga pengarah 1MDB dan beberapa pihak lagi di rumah Najib pada tarikh sama. Dalam prosiding September lalu, saksi ke-10 pendakwaan Muhammad Hazim Abdul Rahman yang juga bekas ketua pegawai eksekutif 1MDB berkata, pegawai KPMG bertemu dengan Najib pada 15 Disember 2013. Pertemuan itu berkaitan soalan KPMG berkaitan butiran pelaburan $2.3 billion dalam Brazen Sky Limited yang diperbadankan di British Virgin Island, terutamanya berkaitan aset-aset yang dipegang. Pihak pendakwaan berhujah bahawa langkah itu sebahagian daripada jejak kewangan yang rumit dengan niat memasukkan dana ke dalam akaun peribadi Najib. Semasa pemeriksaan utama oleh Timbalan Pendakwa Raya di Depan Nair pagi ini, Azmi berkata email itu memberikan talking point, panduan percakapan kepada Najib dan saksi ketika bertemu dengan pegawai KPMG. Oleh kerana Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah diberi taklimat oleh pengerusi dan pengurusan 1MDB beberapa kali, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri disarankan tidak terlibat dalam perbincangan panjang dengan KPMG berkaitan isu itu. Walaupun Yang Amat Berhormat Perdana Menteri boleh menawarkan kepada mereka peluang ringkas untuk memberi pandangan, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan menyatakan bahaya dia telah diberi taklimat dan mendengar daripada kedua-dua belah pihak dan tahu berkaitan transaksi dan tidak selesa memberikan kepada mereka semua faktanya, kata Azmi, membawa email yang dikatakan dihantar oleh Jolo. Saksi juga memberitahu Hakim Colin Lawrence Sekera bahawa Jolo turut mengarahkan Najib menyatakan keyakinannya berkaitan bank BSI susulan fakta-fakta diberikan. Ya, tuan-tuan dan puan, sekian sajalah video kali ini. Sila beri komen anda di bawah dan kita jumpa lagi pada video akan datang. Untuk ini, subscribe sekarang untuk dapatkan notis pada masa akan datang. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi.